Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Bertemu lagi dalam channel Cikgu Fazli Handsome. Okey, untuk video kali ini kita akan menyambung pembelajaran kita dalam siri modul SPM. Kita akan masuk modul SPM yang kedua, iaitu persamaan linear serentak. Okey, untuk makluman para pelajar sekalian, tajuk persamaan linear serentak ini merupakan salah satu soalan yang biasanya kerap keluar dalam peperiksaan SPM format KBSM. Jadi, memandangkan tajuk ini masih ada lagi dalam matematik tingkatan 1, jadi tak mustahil tajuk ini pun boleh keluar dalam format KSSM. Okey, tak apa, kita akan belajar juga. Okey, so kita akan tengok pada perkara bahagian A. Okey, bahagian A ni mengandungi 3 ataupun 4 markah lebih kurang lah. Okey, so kita akan tengok contoh yang pertama. 1A ni, hitung nilai P dan Q yang memuaskan persamaan linear serentak berikut dengan menggunakan kaedah penghapusan. Okey, sekarang kita nak belajar menggunakan kaedah penghapusan. Okey, langkah pertama yang perlu kita buat, okey, saya cadangkan kita buat nombering dulu pada setiap persamaan linear. Okey, macam ni. Okey. Okey, ini ialah persamaan yang pertama, ini ialah persamaan yang kedua. Okey. Kemudian kita pilih mana satu huruf yang kita nak masukkan ataupun yang kita nak hapuskan. Okey, biasanya kalau saya akan pilih menghapuskan huruf yang depan, iaitu huruf P. Okey, kenapa? Sebab senang nak tengok. Okey, kalau belah depan ni. Okey, sekarang tengok nombor dia. Nombor dia ini 2, ini 4. Atas 2, bawah 4. Okey, nak senang cerita, bila atas 2, persamaan 2 ni darabkan dengan nombor 2. Okey, 2 ni sebelah atas letak sebelah bawah. Yang nombor 4 ni sebelah bawah naikkan ke sebelah atas, darabkan dengan 4. Okey, ni dia panggil darab silang. Senang je. Okey, kemudian darabkan semua persamaan dengan nombor yang kita kena darab tadi. Persamaan 1 darabkan dengan 4. So, darabkan semua sekali. 2 darab 4 ialah 8P. Tolak negatif 3 darab 4 ialah negatif 12Q. Sama dengan 13 darab 4. Ha, ni kena guna kalkulator lah. Okay. Okay, 13 darab 4 ialah 52. Okay, sekarang yang kedua pula, persamaan yang kedua, 4 darabkan dengan 2. Okey, 8P tambah, kalau tak ada nombor ni bermaksud di nombor 1. 1 darabkan dengan 2 ialah 2Q, sama dengan 5 darab 2 sama dengan 10. Okey, 10. Okey, sekarang kita akan hapuskan nombor sebelah depan ni, sebelah garis bawah ni. Okey, so depan ni dua-dua nombor 8 sebelah atas ni tanda positif, simbol positif, bawah pun simbol positif. Okey, nak ingat senang je, kalau simbol yang sama positif-positif ataupun negatif-negatif, kita kena buat operasi tolak. Kalau tanda yang berbeza sama ada positif-negatif ataupun negatif-positif, kita kena tambah. Okey, sekarang tanda yang sama positif-positif, tolakkan. So 8 tolak 8 ialah 0. Okey, 0 tak payah tulis, tak tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa. Okey, kemudian negatif 12 tolakkan dengan positif 2. Okey, boleh guna kalkulator, tak ada masalah. Okey, negatif 12 tolakkan dengan 2. Jawapan ialah negatif 14 sama dengan, okey, 52 tolakkan dengan 10, jawapannya 42, tertinggal. Okey, 14Q sama dengan 42. Okey, sampai sini kita boleh terus menggunakan kalkulator. Caranya ialah tekan je nombor negatif 14, tekan alpha. Okey, so Q ni kita boleh gantikan. Okey, saya tukar pen jap. Okey, Q ni kita boleh gantikan dengan mana-mana huruf dalam kalkulator.
Okay, biasanya kita ambil huruf X. Okay, alpha X, alpha cup 42, tekan shift, tekan cup 2 kali kalau kita biasa lah. So jawapan yang kita akan dapat ialah, jangan tulis X sama dengan negatif 3. Okay, sebab ini nilai dalam kalkulator, ikut dalam dia punya soalan. So Q sama dengan negatif 3. Okay, kemudian kita masukkan Q sama dengan negatif 3 ke dalam nombor berapa nak pilih, sama ada nombor 1 ataupun nombor 2. Okay, kebiasanya kita akan pilih nombor 1 lah. Okay, so 2P tolakkan, Q ni kita gantikan dengan nombor negatif 3. So tolakkan dengan, okay, saya tulis balik dia punya soalan, 2P tolak 3Q sama dengan 13. Okay, kemudian Q ni kita gantikan dengan negatif 3. So 2P tolak 3 kurungan negatif 3 sama dengan 13. Okay, ini pun sama, kita boleh terus menggunakan kalkulator. Type je macam ni, 2 alpha, dalam kalkulator tak ada huruf P, gantikan dengan huruf X. X tolak 3 kurungan negatif 3 tutup kurungan, alpha cup 13, tekan shift, tekan cup. So jawapannya ialah P sama dengan 2. Okey, so kita dah siap menjawab soalan persamaan linear serentak dengan menggunakan kaedah penghapusan. Okey, sekarang tengok contoh 1B pula. Kita nak mengira nilai P dan Q menggunakan kaedah penggantian. Okey, kaedah penggantian ni kita kena pilih. Yang pertama sama juga caranya. Okey, kita buat numbering dulu. Ni nombor 1 sebelah atas, ni nombor 2. So daripada nombor 1 ni, okey, P tambah 2Q sama dengan 1, kita kena modify balik, jadikan P sebagai perkara rumus. Kita pilih satu huruf yang mudah. Okey, sebab P ni nombornya 1, jadi kita pindahkan positif 2Q ni ke sebelah kanan. Okay, jadi P sama dengan 1 tolak 2Q. Ini ialah persamaan nombor 3. Okey, sekarang kita masukkan persamaan 3. Tukar pen. Okey, persamaan 3 dimasukkan dalam persamaan 2. Okey, jangan masuk dalam persamaan 1. Okey, nanti dia akan dapat jawapan yang sama balik. Okey, so gantikan, saya tulis balik dia punya soalan, 4P tolak 3 sama dengan tertinggal ni, ni 3Q ni. Okey, 3Q sama dengan negatif 18. So gantikan Q, silap, gantikan P ni dengan nombor 3. So 4 kurungan 1 tolak 2Q tutup kurungan, tolak 3Q sama dengan negatif 18. Okey, so kita boleh terus menggunakan kalkulator, tak ada masalah. 4 kurungan 1 tolak 2 alpha X, gantikan Q dengan huruf X, tutup kurungan, tolak 3 alpha X alpha cup negatif 18 shift cup. So kita akan dapat jawapan Q sama dengan 2. Okey, kemudian kita masukkan Q sama dengan 2 ke dalam nombor 3. Terus masukkan dalam nombor 3, tak payah ambil nombor 1 lagi. So kita masukkan, saya tulis balik soalannya, P sama dengan 1 tolak 2Q. So Q ni kita gantikan dengan nombor 2. So P sama dengan 1 tolak kurungan 2 kurungan 2. Okay, boleh terus gunakan kalkulator. 1 tolak 2 kurungan 2, jawapannya ialah P sama dengan negatif 3. Okey, so kita dah siap mencari nilai P dan Q dengan menggunakan kaedah penggantian. So, ikut terpulang kepada pelajar. Okey, sama ada nak memilih kaedah penghapusan ataupun kaedah penggantian. Okey, jika tidak diberi, beritahu apa kaedah yang kita kena gunakan. Okey, alright, sekarang kita akan tengok contoh yang kedua pula. Okey, contoh yang kedua, harga bagi 5 botol air dan 9 bungkus biskut ialah RM57. Harga bagi 9 botol air dan 7 bungkus biskut RM5 kurang daripada pembelian pertama tadi. Menggunakan selain daripada kaedah matriks, hitung harga bagi sebotol air dan sebungkus biskut. Okey, kalau tak diberi persamaan linear, kita kena bentuk persamaan linear kita sendiri. Jadi saya tulis dulu maklumat yang ada. Yang pertama ialah botol air. Okey, yang kedua ialah biskut.
Okey, untuk memudah kira, kita wakilkan X ni, botol air sebagai huruf X dan biskut sebagai huruf Y. Okey, kemudian ini harga dia. Okey, harga. Jadi kita masukkan dalam maklumat. Yang pertama kita beli 5 botol air, okay, 5X. Okey, tambahkan dengan 9 biskut, 9Y, sama dengan harganya RM57. Yang kedua, kita beli 9 botol air, 9X, tambah 7 bungkus biskut, 7Y, sama dengan dia kata RM5 kurang daripada pembelian pertama. Bermaksud kat sini 57 tolakkan dengan 5, jawapannya ialah 52. 9X tambah 7Y sama dengan 52. Okey, so dah terbentuk persamaan linear. Yang ni yang pertama, ni yang kedua. So kita boleh pilih sama ada nak menggunakan kaedah penghapusan ataupun menggunakan kaedah penggantian. Okey, kalau saya lagi secara peribadi, saya suka menggunakan kaedah penghapusan sebab lagi senang. So saya pilih nak menghapuskan huruf di sebelah depan ni. Okey, huruf sebelah depan ni, jadi ini 5 atas darabkan dengan bawah. So 9 sebelah bawah darabkan dengan atas. Okey, jadi saya darabkan terus. 5 darab 9 ialah 45X, tambah 9 darab 9 ialah 81Y. 57 darab 9, nah ni kena guna kalkulator lah. 57 darabkan dengan 9, 513. Okey, yang kedua pula, 9 darab 5 ialah 45X, tambah 7 darab 5 ialah 35Y, sama dengan 52 darab 5, gunakan kita juga, 52 darab 5, 260. Okey, kat sini saya gariskan. Okey, dan saya buat sebab ni tanda yang sama, positif-positif, so saya guna operasi tolak. Okey, 45 tolak 45 akan dapat kosong, tak payah tulis. Kemudian yang kedua, 81Y tolak 35Y akan dapat 46Y, sama dengan 513 tolakkan 260 akan dapat 253. Okey, boleh terus guna kalkulator. 46 alpha. Okey, dalam kalkulator ada huruf Y. Okey, alpha Y, alpha calc 253, tekan shift, tekan calc. Okey, jawapannya 5.5. Okey, dalam mata wang, dalam duit, 5.5 bermaksud RM5.50. Okey, itu dah dapat nilai Y. Sekarang kita masukkan nilai Y sama dengan RM5.50 ataupun 5.5 ke dalam nombor 1. Okey, biasa kita pilih nombor 1. Saya tuliskan balik soalan dia. 5X tambah 9Y sama dengan 57. Saya tukar pen kejap. Gantikan huruf Y ni dengan nombor 5.5. So 5X tambah 9 kurungan 5.5 sama dengan 57. Okey, kita boleh terus gunakan kalkulator. 5 alpha X tambah 9 kurungan 5.5 tutup kurungan sama dengan 57. Okey, tekan shift, tekan cup. Jawapannya X 1.5. Okey. So dalam mata wang, dalam duit, 1.5 bermaksud RM1.50. Letak kosong di sebelah belakang. Okey, jadi dah dapat harga sebotol air ialah RM1.50 dan harga sebungkus biskut ialah RM5.50. Okey, tengok contoh yang ketiga pula. Okey, di sebuah bengkel kita semula terdapat 60 buah kipas lama yang mempunyai 5 bilah dan 4 bilah. Setelah ditanggalkan kesemua kipas-kipas itu, pekerja bengkel kita semula itu telah menghitung dan memasukkan kesemua 258 bilah kipas ke dalam sebuah tong. Menggunakan selain daripada kaedah matriks, hitungkan bilangan kipas yang mempunyai 5 bilah dan kipas yang mempunyai 4 bilah. So, kita nak cari berapa bilangan kipas yang ada 5 bilah dan 4 bilah. Okey, jadi kita boleh keluarkan maklumat, tulis dalam bentuk jadual. Okey, yang pertama dia kata 5 bilah. 5 bilah kipas. Yang kedua 4 bilah kipas. Okey, dan yang ketiga jumlah
bilah ataupun jumlah kipas. Okey, so kita wakilkan 5 bilah sebagai huruf X senang, 4 bilah sebagai huruf Y. Okey, yang pertama dia kata dia ada 60 buah kipas. Okey, yang terdiri daripada 5 bilah dan 4 bilah. Okey, bermaksud X ni bilangan 5 bilah campurkan dengan bilangan 4 bilah kipas, jumlahnya ada 60 buah kipas lama. Okey, kemudian dibukakan semua kipas-kipas tu, bilah-bilah tu, jumlah bilah kipas ialah 258. Bermaksud 5 bilah darabkan dengan X tambah 4 bilah darabkan dengan Y, jumlah bilah kipas sekarang ada 258. Okey, kat sini kita telah berjaya membentuk persamaan linear serentak. Okey, kemudian nak mencari nilai bilah ni, bilangan bilah ni, okey, ataupun bilangan kipas ni. Okey, yang pertama macam biasa numbering, ni nombor 1, ni nombor 2. Okey, kemudian nak gunakan kaedah apa? Penghapusan boleh, penggantian pun boleh. Okey, so macam saya tadi saya dah beritahu, saya prefer menggunakan kaedah penghapusan. Jadi kalau nombor tak ada, bermaksud ni nombor 1, ni nombor 1, saya nak hapuskan huruf X, senang. So ni 1 sebelah atas, darabkan bawah nombor 1. Okey, 5 ni bawah, darabkan atas ni nombor 5. Okey, kemudian darabkan semua, 1 darab 5 ialah 5X tambah 1 darab 5 ialah 5Y tambah 60 darab 5. Okey, kalau tak mahir kita boleh menggunakan kalkulator. 60 darabkan dengan 5, jawapannya 300. Okey, kemudian yang bawah pula, sebab semua darabkan dengan nombor 1 akan dapat jawapan yang sama juga. So 5X tambah 4Y sama dengan 258. Okey, kita buat garisan sini. Okey, so sebabkan X ni dua-dua tanda positif, okey, saya guna operasi tolak. So 5 tolak 5 akan dapat 0, tak payah tulis. 5 tolak 4 akan dapat 1Y. Okey, 300 tolak 258, 300 tolakkan 258, jawapannya 42. Jadi Y sama dengan 42. Jadi kita padankan nombor 1 ni, jangan tulislah. Okay, Y sama dengan 42. Okay, kemudian kita masukkan nilai Y sama dengan 42, masukkan ke dalam nombor 1, senang. Okay, saya tulis balik soalan dia, X tambah Y sama dengan 60. Sekarang kita nak menggantikan nilai Y ni dengan 42. So X tambah 42 sama dengan 60. Okey, boleh terus gunakan kalkulator. Alpha X tambah 42, alpha calc 60. Tekan shift, tekan calc. So bilangan X sama dengan 18. Okey, so kita dah mencari bilangan kipas 5 bilah ada 18 buah dan 4 bilah kipas ada 42 buah. Okey, so cukup dulu untuk video kali ini. Okey, untuk video kali ini saya cuma terangkan okey soalan yang berkaitan dengan bahagian A, iaitu 4 markah. Dan video yang akan datang kita akan masuk bab yang sama ataupun topik yang sama, persamaan linear serentak, tapi saya akan masuk kepada bahagian B pula. Okey, bahagian B lebih kurang 6 markah. Okey, seperti biasa jangan lupa subscribe channel YouTube saya, Cikgu Fazli Handsome. Jika ada sebarang komen, teguran, pertanyaan dan sebagainya, boleh tuliskan pada ruangan komen. Dan jika inginkan nota-nota yang saya gunakan dalam video saya, boleh subscribe channel Telegram saya, Cikgu Fazli Handsome. Okey, sehingga kita berjumpa lagi untuk video yang akan datang. Bye.